Hai dan Assalamualaikum. Hari ini kami daripada Kumpulan 9 ingin berkongsi mengenai bahan bantu mengajar yang telah kami reka, iaitu Softbook Get Ready With Me. Okey, apa itu Softbook? Softbook merupakan sebuah buku kanak-kanak yang 80% diperbuat daripada kain felt, iaitu kain yang sangat lembut dan selamat untuk digunakan oleh kanak-kanak. Kanak-kanak boleh gigit, boleh renyuk, boleh hisap tanpa merosakkan buku itu sendiri dan tanpa berlakunya kecederaan kepada mereka. Berkonsepkan persiapan diri, kami telah menyiapkan sebuah softbook bertajuk Get Ready With Me yang padat dengan aktiviti-aktiviti menarik yang mampu membantu meningkatkan dan mengasah kemahiran motor halus kanak-kanak sejajar dengan objektif utama kami membina buku ini, iaitu untuk membantu meningkatkan kemahiran halus kanak-kanak. Di samping mempunyai latar belakang yang berwarna-warni dan mampu menarik perhatian kanak-kanak, aktiviti-aktiviti yang terkandung dalam softbook kami mempunyai fungsi-fungsi mereka yang tertentu. Bukan itu sahaja, softbook yang kami reka turut dilengkapi dengan video persiapan diri selaras dengan isi kandungan buku. Ibu bapa hanya perlu scan QR code yang terdapat pada helaian terakhir softbook ini. Dengan adanya video ini, ibu bapa yang sibuk masih dapat membantu anak mereka secara tidak langsung. Selepas ini, kita akan lihat cara pelaksanaan dan isi kandungan buku ini. Wah, cantik kan langsi ini? Langsi ini warna apa? Boleh kamu buka langsi? Ada berapa manik di sini? Cuba kira. Cuba bilang ada berapa hanger di sini. Dan ini warna apa? Boleh kamu sebut ini huruf apa? A. A. B. B. Ini? Hari ini, teacher nak bacakan sebuah cerita tentang Mimi. Mimi nak pergi sekolah, jadi Mimi perlu bersiap. Pagi-pagi, Mimi bangun daripada tidur dan buka langsir. Wah, cerahnya matahari. Selepas itu, Mimi memberus gigi di hadapan cermin. Cantiknya gigi Mimi. Dan Mimi mengeringkan badan menggunakan tuala. Selepas itu, dan akhir sekali, Mimi mengikat tali kasut. Mimi pun dah bersedia untuk ke sekolah. Ha, sekarang jom bantu Mimi bersiap. Boleh kamu semua bantu Mimi? Okay, jadi daripada hasil penciptaan buku Get Ready With Me ini, dapat disimpulkan bahawa buku ini dapat mengembangkan kemampuan kanak-kanak dalam berimajinasi serta berfikir. Jadi buku ini juga mudah untuk digunakan dan difahami oleh kanak-kanak pada setiap peringkat umur kerana setiap helaian yang ada di dalam buku ini mempunyai aktiviti yang berbeza dan mampu menarik minat mereka untuk terus meneroka. Namun tujuannya tetap sama, iaitu untuk membantu meningkatkan kemahiran motor halus kanak-kanak. Tidak lupa juga dengan menyelak setiap helaian buku tersebut, kanak-kanak dapat mengembangkan koordinasi mata dan tangan mereka kerana kemahiran motor halus ni perlu diasah pada kanak-kanak pada awal usia lagi. Ini akan dapat membantu memudahkan mereka pada masa akan datang. Dan pelbagai warna juga digunakan dalam menghasilkan softbook ini kerana pengaruh warna memainkan peranan dalam merangsang perkembangan kanak-kanak. Sebagai guru juga kita harus merancang aktiviti yang bersesuaian mengikut tahap kebolehan kanak-kanak supaya mereka ni mudah untuk memahami isi pembelajaran. Dan seterusnya, guru juga perlu mempunyai daya kreativiti dan inovasi yang tinggi supaya dapat memperbagaikan lagi bahan bantu mengajar dan cara pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Oleh itu, jelas bahawa pentingnya bahan bantu mengajar dan cara pengajaran yang menarik dalam pelbagai bentuk yang sesuai mengikut peringkat umur kanak-kanak serta untuk menarik minat kanak-kanak untuk belajar. Jadi, itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.